Sains kebakaran bahagian 2, kaedah pemadaman api dan jenis-jenis alat pemadam api. Di akhir perkongsian ini, ahli kadet dapat mengetahui kaedah pemadaman api serta mengenal pasti jenis-jenis alat pemadam api. Kaedah pemadaman api terdiri daripada tiga, iaitu melapar, melemaskan dan menyejukkan. Kita tahu bahawa syarat pembakaran mesti ada tiga, iaitu oksigen, bahan api dan haba. Kaedah melapar ialah kaedah di mana kita memisahkan bekalan bahan api daripada oksigen dan haba. Seterusnya, kaedah melemaskan pula adalah menyekat kemasukan oksigen dalam kebakaran. Dan yang ketiga adalah kaedah menyejuk, iaitu menurunkan suhu atau haba dengan menggunakan air yang banyak. Jenis-jenis alat pemadam api terdiri daripada empat, iaitu jenis debu kering, jenis karbon dioksida, jenis air dan jenis buih. Jenis alat pemadam api jenis debu dan jenis air ini digunakan untuk kelas api A, iaitu pepejal terbakar. Contohnya, kayu terbakar, maka kita boleh guna pemadam api jenis debu kering dan jenis air. Seterusnya, pemadam api jenis debu dan jenis buih pula digunakan untuk kelas api B, iaitu cecair terbakar, contohnya petrol terbakar. Dan debu kering jenis karbon oksida dan jenis air, kita boleh gunakan untuk kelas api jenis C, iaitu gas terbakar, contohnya gas butanah terbakar. Jenis debu, jenis karbon oksida dan jenis air ini juga kita boleh gunakan untuk kelas api D. Kelas api D adalah logam terbakar, contohnya natrium terbakar atau kalsium terbakar. Maka kita boleh gunakan alat pemadam api jenis debu kering, jenis karbon dioksida dan jenis air.